Rangkuman Spotlight hari ini, keadilan mempunyai kaitan dengan liberal international. Perdana Menteri anggap kenyataan ketua dewan ulama pas biadap. Ahli Parlimen juga kepala batas fitnah League One A. Rang undang-undang sekat sebar agama lain kepada orang Islam sedang diusulkan. Bersatu gantung keahlian beberapa orang ahli Parlimen bersatu. Salam Reformasi dan Salam Malaysia Madani. Saya Fatin Amelina dalam Spotlight Keadilan. Hari ini 13 November 2023, kita mulakan dengan segmen Tangkis Fitnah. Keadilan mempunyai kaitan dengan Liberal International. Baru-baru ini telah tular di TikTok dan Twitter tentang video yang mengaitkan Parti Keadilan Rakyat dengan Liberal International Organization yang menyokong rejim Zionis Israel dan Israeli Liberal Group liberal group. Ada tadi habis Israel kat sini. Okey, bila kita tekan dia. Okey. Dia akan keluar Liberal International bagi ke our members. Our members eh. Ni Liberal International dia dah tulis. Okay, kita tengok siapa members dia dekat Asia. Okey, kita tekan view ni dan kita tengok bawah. Okey, parti keadilan rakyat ni. Tengok eh, the people just party. Founders yang pasal by One Aziza. Kita ni masa pelik dia dia kat, kat, sini. Okay, yang join uh, Isa Eli Barrow. Dia datuk Sri Anwar Ibrahim. Ni bukan Eli ni Masa pasal apa Google je boleh jumpa dekat internet. Berikutan video tersebut, pihak pimpinan keadilan telah memberi kenyataan menjawab dakwaan berkenaan. Ketua Penerangan Parti Keadilan Rakyat PKR Fahmi Fazil mengakui Baru-baru ini ada percubaan terancang untuk mengaitkan keadilan dengan pertubuhan gabungan parti-parti iaitu Liberal International. Beliau mengesahkan bahawa Keadilan bukan dan tidak pernah menjadi ahli atau anggota Liberal International. Beliau turut mengatakan bahawa Keadilan bersolidariti sepenuhnya dengan rakyat Palestin serta mengecam dan mengutuk sekeras-kerasnya kekejaman rejim Zionis Israel yang terus menzalimi, mendekan dan membunuh rakyat Palestin. Dan dalam masa yang sama, Perdana Menteri merangkap Presiden Keadilan turut memberi kenyataan dalam Sidang Dewan Rakyat pada 7 November lalu. Diiktiraf oleh Pertubahan Pasal Masa Bersatu. Tapi kita hadir sebagai anggota. Tidak bermana kita ada kena mengenal dengan Israel. Kita tidak ada hubungan dengan Israel. Jadi dengan internasional, tetapi betul benar yang Muhammad sebut. Oleh kerana pendirian dia soal LGBT minta kita sesahkan, kita tidak boleh sesahkan. ...dibawa dalam mesyuarat biru politik. Dan soal soal Israel, oleh demikian kita putus hubungan dan ini dimaklumkan oleh uh, Menteri Komunikasi selaku Ketua Penerangan dan memaklumkan dikeluarkan. Ya, maknanya ada hak dia. Tapi kalau ditanya apa dalam hubungan saya, dengan burukings, dengan beberapa badan-badan antarabangsa yang saya pernah hadir, termasuk yang dikatakan uh, muasasah berstakbal, uh, foundation for the future. Eh, saya hadir, saya sebagai pengurusi, tetapi ada had dia, boleh timbul masalah. Dalam ucapan beliau juga, Turut menjelaskan bahawa keadilan tidak pernah menjadi anggota liberal international dan pada peringkat awalnya, keadilan hanya menjadi rakan bersama. Tetapi disebabkan ada beberapa keputusan mereka termasuk mengiktiraf lesbian, gay, biseksual dan transgender LGBT serta pendirian mereka menyokong Israel keadilan mengambil keputusan untuk tidak menjadi ahli dan anggota. Di samping itu, beliau menyeru supaya isu tersebut tidak dipolitikkan. Berita seterusnya. Perdana Menteri anggap kenyataan Ketua Dewan Ulama PAS biadab Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada 7 November lalu menyela tindakan Ketua Dewan Ulama PAS Ahmad Yahya kerana mendakwa Putrajaya bersikap apologetik dalam pendirian terhadap perjuangan Palestin. Menggelar Ahmad sebagai biadab, Anwar menegaskan bahawa kerajaan sentiasa tidak berbelah bagi atau teragak-agak dalam memberikan sokongan kepada Palestin. Hal itu katanya bertentangan dengan dakwaan ahli parlimen pokok senar tersebut seperti yang disiarkan lidah rasmi PAS Harakah Delhi pada 6 November. Artikel itu disiarkan bersama-sama gambar Datuk Seri Anwar dengan imej bendera Israel diletakkan di belakangnya. Bagaimanapun, semakan Malaysia kini mendapati gambar itu telah ditukar. Kini hanya bendera Israel dan Palestin dipaparkan tanpa wajah Anwar dan Ahmad. Kata Perdana Menteri, seluruh dunia tahu Malaysia bersatu menyokong perjuangan Palestin dan menegaskan beliau tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan tegas terhadap sesiapa sahaja yang mengulangi tuduhan tersebut sedemikian. Supaya jangan ketua daun ulama guna harakah mengkaitkan saya dengan Israel itu satu kenyataan yang biadab yang melanggar tatasusila fitnah yang guna serban tidak sah. Dan saya bantah sekerah kerasnya Kalau diulang, saya akan ambil tindakan keras terhadap sesiapa yang menggunakan Ahmad kemudian bangun untuk memberi penjelasan terhadap kenyataan Datuk Seri Anwar Kata Ahmad, laporan portal rasmi PAS itu bukan bersifat tuduhan Kerana ada tanda soal di akhir tajuknya Datuk Seri Anwar Ibrahim kemudian memberitahu dia marah kerana gambar yang digunakan dalam laporan tersebut turut memaparkan bendera Israel sebagai latar belakang. Dalam artikel berkenaan, Ahmad mendakwa kerajaan bersifat apologetik dalam isu Palestin selepas diasak oleh pihak tertentu dan parti dalam kerajaan. Pemimpin PAS itu juga mendakwa kerajaan mula mengubah nadanya dalam isu Palestin untuk mengikuti naratif yang ditetapkan oleh Israel serta Barat. Seterusnya, ahli parlimen kepala batas fitnah Lim Guan Eng mempunyai kaitan dengan komunis Chin Peng dan bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew. DAP memberikan tempoh 48 jam kepada ahli parlimen kepala batas Siti Masura Muhammad membuktikan dakwaan dia mempunyai hubungan keluarga dengan pemimpin komunis Chin Peng dan bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew. Pengurusi DAP Lim Guan Eng berkata Demikian selepas tular rakaman video ucapan Masura dalam program PAS di Kemaman Terengganu baru-baru ini yang menuduh Guan Eng dan bapanya Kit Siang mempunyai hubungan sepupu dengan Chin Peng dan Lee. Masura juga mendakwa Guan Eng juga mempunyai hubungan keluarga dengan ramai pemimpin DAP lain termasuk setiausaha Gong DAP Anthony Lok, Naib pengurusi Nga Koming Ming dan Teresa Kok dan ex-official Ng Kho Ham. Alah sepupu. Lim Kit Siang dan Lim Guan Eng adalah dua bra, dua beranak. Lim Kuan Yu Siapa? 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 Ketua Menteri Singapura apa hubungan dia dengan Lim Kit Siang dan juga Ching Sepu Sepupu. Sepupu. Lim Kuan Yu, Lim Kit Siang, Chin Peng, Sepu, Sepupu. Nampak tak susu galo dia? Dalam sidang media di Parlimen, Lim Guan Eng bagaimanapun berkata, dakwaan itu tidak benar dan menyatakannya sebagai permainan politik ekstremisme, perkauman dan fitnah PAS yang tidak berasas. Katanya, tiada pemimpin DAP mempunyai kaitan dengan Chin Peng atau Kuan Yew dan malah bukan satu keluarga. Lim Guan Eng juga menuntut supaya ahli parlimen kepala batas itu memberikan bukti bahawa beliau mempunyai kaitan dengan Chin Peng dan Lee Kuan Yew dalam tempoh 48 jam. Dawaan mengenai hubungan antara pemimpin DAP dengan Chin Peng dan Lee Kuan Yew itu bukan kali pertama berlaku. Malah pada 2017, Kit Siang sudah menafikan perkara itu selepas dikaitkan hubungan kekeluargaan dengan tokoh-tokoh berkenaan. Apabila diminta mengulas tentang tuntutan bukti Guan Eng mempunyai hubungan kekeluargaan dengan pemimpin Parti Komunis Malaya dan bekas Perdana Menteri Singapura, Ahli Parlimen Kepala Batas Siti Masturah Muhammad sebaliknya cuba mengelak daripada menjawab soalan wartawan yang menunggu di luar ruang ahli parlimen bagi mendapatkan respon selepas Guan Eng diminta bukti berkaitan dakwaan Masura. Selain itu, YB Teo Ni Ching, ahli parlimen Kulai telah membuat satu video TikTok yang menerangkan secara lanjut tentang perkara ini. Chim Peng, dia lahir di Setiawan, keturunan Hak Cha. Lee Kuan Yew, beliau lahir di Singapura, keturunan dia Hakka, Manakala untuk Tan Sri Linggit Siang, beliau lahir di Batu Pahat berketurunan Hokkien. Bahkan mana tiga orang ni boleh menjadi sepupu? Sedal tak YB Mastura, ahli parlimen kepala batas bahawa pada tahun 2017, Tan Sri Ling Kit Siang pada masa itu telahlah mengadakan satu sidang media dan menafikan bahawa beliau mempunyai apa-apa hubungan persaudaraan sama ada dengan lah Leng Guan Yu ataupun Chin Dan pada zaman digital ini, semua maklumat ini boleh dicari sama ada di laman web DAP Malaysia ataupun Malaysia Kini. Kenapa YB Mastura tak buat homework beliau sebelum beliau keluarkan kenyataan yang berbau perkawaman ini? dalam imajinasi YB Mastura. Lin Kixia, Lin Guan Eng, Anthony Lok, Teresa Kok, Nga Komeng, Nga Kuham, semua saudara marah. Masuk akal ke? Rakan muda, rakan muda. lagi dengan segmen boleh tingkat Bekas ahli parlimen sekijang, Cikgu Natrah meninggal dunia. Salah seorang anggota keadilan yang juga bekas ahli parlimen sekijang yang juga merupakan ahli majlis pimpinan wanita keadilan pusat MPWP, Cikgu Natrah Ismail telah menghabiskan nafas terakhir pada 2 November lalu akibat kanser di hospital segamat. Allah Ya Rahmah Cikgu Natrah dikenang sebagai seorang wakil rakyat dan aktivis parti yang setia dan tekad mempertahankan prinsip dan adilisme. Sidiq Kadiran mengucapkan takziah buat keluarga beliau dan semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Berita selanjutnya, janji 100 hari selesai dalam tempoh 76 hari. Satu lagi tawaran tekad kita Selangor dipenuhi kerajaan negeri menjadikan lima janji penting selesai dilunaskan dalam tempoh 100 hari pentadbiran kerajaan perpaduan di Selangor. Tawaran itu ialah bantuan e-baucer mahasiswa buku Kita Selangor dilancarkan pada 6 November lalu oleh Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syarif yang bakal memanfaatkan 1,000 mahasiswa dengan peruntukan keseluruhan RM200,000. Menerusinya, 1,000 mahasiswa Anak Selangor yang menuntut di Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA dan Institusi Pengajian Tinggi Swasta IPTS menerima e-baucer buku kita Selangor bernilai RM200 daripada Menteri Besar Selangor atau MBI. Dan hari ini tepat hari yang ke-76 selepas saya mengangkat sumpah selaku ahli esko kerajaan negeri dan menteri besar negeri Selangor kita dapat laksanakan e-baucer buku dan sekaligus melengkapkan kelima-lima perkara yang saya akan janjikan. Baca buku ataupun baca buku dalam menggalakkan pemudayaan pembacaan, membantu mahasiswa-mahasiswi untuk mencari dan juga mendapatkan bahan-bahan rujukan -bahan dan sekaligus yang ketiga saya percaya akan memperkukuh industri percetakan buku di dalam negeri dan negara kita secara keseluruhannya. Mahasiswa yang layak boleh menebus e-voucher dan membuat pembelian buku secara digital menerusi pautan www.mall.bookcapital.com.my milik perbadanan kota buku iaitu agensi di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia dan penebusan e-voucher adalah terhad sehingga 31 Disember ini. Empat janji dalam tekad kita Selangor sudah dilaksana pentadbiran ini merangkumi insentif RM1000 bagi penjagaan anak iaitu mama kerja yang bakal memanfaatkan 5,000 wanita seluruh negeri. Selain itu, pengecualian cukai taksiran RM4,260,656 rumah kos rendah dan rumah untuk penggal kedua tahun ini melibatkan implikasi kewangan RM29,415 juta ringgit Tawaran lain bayaran kepada 760 imam negeri ini ditingkatkan sebanyak RM200 kepada RM1500 manakala elaun bagi RM1900 untuk nazir bilal dan siak juga dinaikkan RM50 sebulan kepada RM300 untuk nazir RM340 untuk bilal serta RM250 untuk siak ia termasuk insentif RM1000 kepada 500 golongan petani dan nelayan berbentuk wang tunai manakala baki menerusi input peralatan. Segmen seterusnya. Berita kerajaan perpaduan. Rang undang-undang sekat sebar agama lain kepada orang Islam sedang diusahakan. Rang undang-undang RUU Akta Kawalan dan Sekatan Pengembangan Doktrin atau Kepercayaan Agama dalam kalangan orang Islam di wilayah-wilayah Persekutuan dijangka akan dibentangkan tahun depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mokhtar berkata usaha ke arah penggubalan RUU, RUU itu sedang giat dijalankan dan beliau menegaskan pihaknya langsung tidak mempunyai niat untuk memberhentikannya seperti yang dimomokkan sesetengah pihak. Sebelum ini, Ahli Parlimen Jasin Zulkifli Ismail ketika mengambil bahagian dalam perbahasan di Parlimen meminta kerajaan supaya menyegerakan pembentangan RUU Akta Kawalan dan sekatan pengembangan doktrin atau kepercayaan agama dalam kalangan orang Islam di wilayah-wilayah persekutuan yang pernah dicadangkan PAS sebelum ini. Zulkifli berkata, Undang-undang syariah peringkat persekutuan diperlukan supaya Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, diberi kuasa menyiasat aduan berhubung dakwaan penyebaran agama bukan Islam kepada orang Islam. Sementara itu, Muhammad Naim berkata pihaknya tidak menerima sebarang tekanan oleh mana-mana pihak dalam memartabatkan lagi syiar Islam di negara ini. Beliau berkata, semua pihak dalam kerajaan madani menghormati dan mengiktiraf agama Islam sebagai agama persekutuan seperti yang tertakluk dalam perkara 3 Perlembagaan Persekutuan. Berita seterusnya, nama Ahli Parlimen Ponteng mungkin dipapar di laman web Dewan Rakyat. Nama-nama ahli parlimen yang didapati dengan sengaja tidak hadir atau ponteng sidang parlimen mungkin akan dipaparkan di laman web Dewan Rakyat supaya pengundi kawasan parlimen mereka maklum perkara terbabit. Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Tan Sri Johari Abdul berkata, ia antara beberapa penambahbaikan yang akan dilaksanakan bagi meningkatkan kehadiran ahli parlimen dalam sidang Dewan Rakyat kerana mereka mempunyai tugas dan tanggungjawab terhadap pengundi serta kawasan parlimen yang diwakili. Katanya, cadangan itu akan dibincangkan oleh beliau dengan jawatan kuasa parlimen yang turut dianggotai oleh ahli-ahli parlimen daripada pihak pembangkang dan juga kerajaan. Disebabkan perkara tersebut, Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Ronald Kendi mempersoalkan kenyataan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul untuk menyenaraikan nama ahli Dewan yang tidak hadir persidangan dalam laman sesawang Parlimen sebagai memalukan. Saya setuju bahawa ahli Parlimen mesti hadir tetapi melihat dan penalise mereka, shaming them, saya rasa bukan satu tindakan yang baik untuk mengangkat martabat Parlimen ini. Masih. Baik, saya terpaksa respon kepada eh? Beluran. Saya berucap menteri akan respon nanti. Baik, baik. Ya. Sebab saya akan sebut gini Beluran eh. Yang pertama sekali perkataan shaming was wrong. I never intend to shame. Yang kedua saya... Ronald ketika giliran berbahas menyentuh isu urusan parlimen dan pengurusan pilihan raya di Dewan Rakyat pada 6 November menyelitkan isu ahli parlimen ponteng persidangan. Katanya, Johari tidak sepatutnya menjawab isu itu di luar Dewan Rakyat kerana kenyataannya boleh disalahertikan orang awam apatah lagi bukan semua menteri dan timbalan menteri sengaja tidak hadir kerana perlu menghadiri urusan rasmi lain. Sementara itu, Johari berkata beliau tidak berniat memalukan ahli parlimen dengan membuat kenyataan isu itu dalam laporan berita baru-baru ini. Berikutan itu hanya penambahbaikan dan belum dimuktamadkan. Namun penjelasan Johari itu gagal memuaskan hati Ronald sebelum dicelah oleh RSN Raya PH Jelutong yang membangkitkan peraturan mesyuarat 36(6) untuk mempertahankan Johari. Seterusnya. PLKN 3.0 tahun hadapan hanya untuk remaja lahir pada 2007. Kementerian Pertahanan mengumumkan hanya remaja yang lahir pada 2007 akan dipanggil menjalani program latihan khidmat negara PLKN 3.0 apabila ia dilaksanakan pada tahun hadapan. Jelas kementerian itu dalam satu kenyataan 3 November lalu, pelatih akan dipilih mengikut tahun kelahiran. Terdapat garis permulaan tahun kelahiran tertentu bagi pelatih untuk memulakan PLKN 3.0 sekiranya pelatih yang dipilih tidak dapat menyertai latihan khidmat negara atas sebab yang dibenarkan, mereka boleh memohon penangguhan dan had maksimum untuk menjadi pelatih adalah sehingga berusia 35 tahun. Menteri Pertahanan Muhammad Hassan dilaporkan berkata, Fasa 1 membabitkan pelajar tingkatan 4 melalui silibus Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang mengandungi silibus kokurikulum seperti kadet polis, Bomba dan pengakap akan diperkasakan pada peringkat itu. Katanya, pelajar tingkatan 5 yang dikecualikan untuk menjalankan latihan di fasa 1 bagi memberi laluan kepada mereka untuk melakukan persediaan menempuhi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM akan menyertai fasa 2 di kem latihan askar Wataniah sedia ada. Nama saya Satya Kumari Anak Perempuan Punggawa Saya berumur 32 tahun. Saya bekerja sebagai penyampai radio ATM Minel FM. Pada 2012 lagi Saya dah join Rakan Muda uh, Masa tu saya belajar Dekat Universiti Sains Malaysia Penang Dekat uh, Universiti Sains Malaysia Kita ada uh, Sekretariat Rakan Muda Di mana banyak aktiviti-aktiviti Kita akan uh, Organise Dan kita akan buat uh, Melalui uh, Sekretariat Rakan Muda ni Seperti Bantuan mangsa banjir Kita akan buat Aktiviti-aktiviti kesukarelawan. Rakan Muda memang harus uh, Diteruskan Sebab saya lihat Platform Rakan Muda ni Amat uh, besar Terutamanya kepada Golongan muda dekat luar sana tu sebab dengan Penglibatan aktiviti-aktiviti rakan muda ni seseorang tu dapat meningkatkan semangat jati diri, semangat kesukarelawanan. Lepas tu kita boleh bergaul dapat ramai kawan. Jadi saya syorkan anak-anak muda dekat luar sana tu join rakan muda lepas tu kita dapat banyak manfaat daripada penglibatan kita sendiri harapan saya untuk golongan muda dekat luar sana jangan lepaskan peluang keemasan ini join sertai rakan muda secara ramai-ramai ajak kawan-kawan semua masuk rakan muda banyak aktiviti yang boleh anda join dan banyak manfaat yang anda boleh dapat yakin diri dan anda boleh kembangkan potensi diri anda melalui rakan muda Terusnya, dalam segmen Boletir Rakyat, harga ayam stabil selepas pelaksanaan pengapungan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Harah Hidup, KPDN, tidak menerima sebarang laporan rasmi berhubung kenaikan harga ayam selepas pelaksanaan pengapungan harga bahan mentah itu bermula rabu lalu. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Harah Hidup, Datuk Armizan Muhammad Ali berkata, Pemantauan pasukan penguat kuasa Kementerian itu sehingga semalam mendapati ayam standard di semenanjung dijual pada harga serendah 5.79 per kilogram. Armizan berkata, siasatan lanjut pihaknya mendapati situasi di Sabah sedikit unik memandangkan ayam bersih super lebih popular di negeri itu berbanding ayam standard. Ayam standard dijual mahal berbanding ayam biasa dengan harga termurah dijual pada harga RM10 dan boleh mencecah RM13.90 setiap kilogram dan hakikatnya harga itu lebih rendah daripada harga kawalan di Sabah dahulu iaitu sekitar RM11.30 per kilogram. Beliau berkata, harga ayam bersih di Sarawak boleh didapati serendah RM9.90 per kilogram namun mencecah RM18.90 di beberapa kawasan seperti Lawas dan Limbang kerana desakan kos logistik Katanya, KPDN turut melakukan intervensi menerusi penganjuran jualan rahmah dan agro madani di kawasan yang berdepan isu bekalan ayam dan harga. Mengulas, langkah, mengulas laporan media berkaitan harga barangan keperluan asas meningkat sehingga 64% Peratus di Pulau Pinang, Armizan berkata KPDN memantau rapi isu itu dan mengeluarkan tiga notis maklum balas kepada peniaga meminta penjelasan punca harga dinaikkan pada kadar kurang wajar. Berita selanjutnya. Bersatu gantung keahlian beberapa orang ahli parlimen bersatu. Jatuhan kuasa lembaga disiplin Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu akhirnya menggantung keahlian ahli parlimen Kuala Kangsa Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid selama 4 tahun berkuat kuasa 3 November. Setiausaha Agong Bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata jawatan kuasa itu telah bersidang pada Jumaat lalu bagi meneliti laporan pelanggaran disiplin dalam perlembagaan parti kerana mengisytihar sokongannya terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini. YB Datuk Iskandar Zulkarnain digantung keahlian beserta kesemua jawatan dalam parti yang dipegang bagi tempoh empat tahun berkuat kuasa dari tarikh keputusan dan hukuman iaitu 3 November 2023. Pada 7, 6 November, lalu, 7 November lalu, Ahli Parlimen Labuan turut menerima nasib yang sama seperti Ahli Parlimen Kuala Kangsar. Berikutan pengumuman sokongan Ahli Parlimen Labuan, Datuk Suhaili Abdul Rahman berterhadap kepimpinan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Ji Muhammad Noor jawatan kuasa lembaga disiplin bersatu menggantung keahlian dan semua jawatan ahli parlimen Labuan Datuk Sohaili Abdul Rahman dalam parti itu bagi tempoh enam tahun berkuat kuasa 7 November 2023. Setiausaha agung bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata perkara tersebut diputuskan hasil mesyuarat jawatan kuasa berkenaan yang bersidang baru-baru ini bagi meneliti laporan pelanggaran disiplin dan perlembagaan oleh ketua bahagian Labuan dan Wilayah Persekutuan itu. Dan dalam masa yang sama, seorang lagi ahli Parlimen Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim Ahli parlimen Gua Musang daripada Perikatan Nasional, Datuk Muhammad Azizi Abu Naim, mengisytiharkan sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkuat kuasa pada Selasa lalu. Sokongan secara terbuka itu diumumkan menerusi satu kenyataan media yang dipaparkan menerusi laman Facebook rasminya. Beliau turut memaklumkan keputusan itu dibuat bertujuan untuk memastikan kewajipan penduduk di Parlimen Gua Musang terbela dan akan terus mendapat pelbagai manfaat. Ia termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur sebaga sebagaimana yang dimohon untuk dilaksanakan di parlimen berkenaan dalam tempoh penggal perkhidmatannya. Pada masa yang sama, sokongan turut diberikan terhadap inisiatif kerajaan yang mengutamakan kebajikan rakyat di negara ini sehingga peliharaaya umum akan datang tegasnya lagi beliau tidak berniat untuk keluar atau mengkhianati Parti Pribumi Bersatu tetapi adalah wajar untuk parlimen Gua Musang seiring dengan pemerintahan persekutuan Keputusan itu menyaksikan Muhammad Azizi merupakan ahli parlimen daripada Bersatu yang ketiga mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Anwar Sekian laporan dari Spotlight Keadilan malam ini sebelum berakhir saya ingin memberi serangkap pantun hujan emas di negeri orang, hujan batu negeri sendiri. Jasa yang baik akan dikenang, berbaktilah untuk Malaysia Pertiwi. Jangan lupa mengikuti laman rasmi Facebook, TikTok dan YouTube Parti Keadilan Rakyat dan TikTok Studio Keadilan untuk mengetahui rancangan-rancangan yang akan dijalankan secara siaran langsung di masa hadapan. Saya Fatin Amelina. Dengan itu, Assalamualaikum, Salam Hormat dan Selamat Malam.